Assalamualaikum, saya AZRA MOCI ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada MB Channel kerana saya terpilih dalam kontes giveaway. Jom kita unboxing. Dia tengok je. Untuk korang yang nak dapatkan diecast ni, boleh layari Shopee Mr. Bulat Legacy. Link ada di bawah ni. Jangan lupa subscribe MB Channel dan like video ni. Bye-bye.